Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Okey. Okey, berjumpa lagi kita pada siaran kelas tuition fizik. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, sebelum tu saya nak beri satu rangkap pantun lah. Bersinar cahaya di senjana petang, berlari-larian si anak dara. Pemanis kalam, selamat datang. Awal bismillah, pembuka bicara. Okey, saya Cikgu Rosmeliani binti Zaini bertugas di SMK Bandar Bintulu, Sarawak. Dari Akademi, YouTuber bersiaran dari channel Cikgu Hasnita. Ha? Okey, sebelum kita mulakan kelas kita pada petang ini, lebih molek kiranya kita mulakan majlis ilmu kita ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, bersiaran kita sekali lagi dalam kelas tuition online Akademi YouTuber yang juga merupakan kerjasama E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Sebelum kita mulakan kelas kita, ingin saya ingatkan kepada semua pelajar dan penonton yang ingin menghantar komen, sila gunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Sila fokus pada isi pembelajaran yang akan disampaikan oleh Cikgu Hasnita. InsyaAllah semoga kelas kita ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh para pelajar. Ambil peluang ini, ikuti setiap kelas online percuma panitia fizik menengah atas yang akan bersiaran pada setiap minggu pada hari Ahad pada jam 2 petang. Tapi hari ini kita bersiaran pada 3.30. Okey, baiklah, saya perkenalkan guru-guru yang berada bersama kita pada siri ini. Okey, Cikgu Kok Simai yang akan bertindak sebagai control host pada hari ini. Dan ingin saya perkenalkan presenter kita, Cikgu Hasnita, yang kini bertugas di SMK Bagan Jaya Butterworth Pulau Pinang. Okey, nanti beliau akan perkenalkan diri lebih perinci lagi, okey? Okey, juga diingatkan link sijil penyertaan akan diberikan pada penghujung kelas ini. Sila ambil perhatian, link tersebut akan tamat pada 30 minit selepas live. Hanya email e-didik, email MOE, email My Guru dan My Jawi sahaja yang boleh diterima. Okey, tanpa melengahkan masa, mari kita ikuti kelas fizik pada hari ini yang akan disampaikan oleh Cikgu Hasnita. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okey, terima kasih sahabat saya Cikgu Yani. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang dan selamat datang Cikgu ucapkan kepada semua anak-anak pelajar di mana juga anda berada. Okey, terlebih dahulu Cikgu ingin mohon maaf sebab kelas kita pada hari ini kita terpaksa tunda ke pukul 3.30 petang. InsyaAllah minggu hadapan kita akan kembali bersiaran seperti biasa pada pukul 2 petang. Okey, bersama Cikgu juga Cikgu Kok, terima kasih selaku pegawai teknikal ataupun control host pada petang ini. Okey, jadi anak-anak pelajar, Cikgu, sebelum kita mulakan, anda bolehlah muat turun ataupun download slide yang Cikgu sediakan pada link yang telah Cikgu pinkan pada message. Kalau anda ada printer di rumah, anda juga boleh cetak keluar latihan berkenaan dan boleh jawab semasa anda mengikuti kelas siaran langsung ini. Ataupun anda boleh dengar dahulu dan boleh juga respon kemudian pada latihan tersebut. Okey, anda ajak lagi rakan-rakan yang lain. Mudah-mudahan apa yang akan Cikgu kongsikan pada petang ini dapatlah sedikit sebanyak memberi kefahaman dan manfaat kepada semua. Okey, jadi pada petang ini tajuk kita adalah 3.2 resistance. Okey, siapa yang
join kelas Mr. Pair minggu lepas 3.1, iaitu electric dan potential, electric and potential difference. Okay, kalau anda terlepas kelas perkenaan, jangan risau, boleh tonton semula di channel Mr. Pair. Okay students, if you are ready and good to go, so let us begin with our topics of discussion today. Before that, this is the schedule for this week. Ini jadual kelas tuition percuma pada minggu ini telah berlangsung pada Jumaat lepas, iaitu hukum kegravitasi siri 2 sebenarnya oleh Teachers Linda Nordin. Okay, dan pada hari ini cikgu akan sampaikan 3.2. Ini adalah barisan panitia fizik di Akademi YouTuber. Anda bolehlah menggunakan video-video yang telah dihasilkan oleh rakan-rakan cikgu ini pada QR code yang ada ataupun pada pautan. Untuk kelas DLP ada, untuk kelas bukan DLP pun ada, semua untuk tingkatan 4 dan tingkatan 5. Saya sentiasa ada. Terima kasih Cik Ain kerana setia bersama kelas fizik. Okey, jadi anak-anak, tajuk ini dia agak panjang ya Cikgu Yani. Dia ada 6 standard pembelajaran kesemuanya. Kita cubalah habiskan dalam masa yang begitu terbatas. Ini yang pertama, anda kena tahu membanding dan membeza konduktor ohm dan bukan ohm. Okay, what is the difference between ohmic and non-ohmic conductor? You have to compare and contrast. And second is to solve a problem involving combinations of series and parallel circuit. Anda kena tahu selesaikan masalah yang melibatkan sambungan lintas kombinasi sesiri dan selari. Okay, sebenarnya ini telah dibelajar di tingkatan 2 dahulu. So ini adalah sebagai ulangan. Okay, kalau anda ingat masa form 2 anda ada belajar. Okay, yang ketiga, memerihalkan faktor yang mempengaruhi rintangan dawai melalui eksperimen dan merumuskan formula yang diberikan. Okay, so to define resistivity of a wire. So later we'll see what is meant by resistivity of wire. Apakah yang dimaksudkan dengan kerintangan dawai. Kemudian seterusnya yang keempat, menerangkan maksud kerintangan dawai. Okay, describe the factors affect resistance of a wire. Okay, dan yang kelima, berkomunikasi tentang aplikasi kerintangan dawai dalam kehidupan harian. Later we'll see a few examples of applications of resistance in our daily life. And last but not least, yes, is to solve problem involving formula of wire resistance R equal to rho L divided by A. Okay, yang akhir sekali, biasalah kita akan cuba selesaikan beberapa contoh soalan yang melibatkan rumus. So bahagian ini yang paling pentinglah. Jadi sekali lagi, anda boleh muat turun latihan yang cikgu sediakan pada PINMESI. Ada tadi diuploadkan oleh cikgu. Okey, Ciao, Ciaing dan yang lain-lain berada di luar sana, anda boleh respon pada perbincangan ini. Okey, yang pertama mari kita lihat membanding dan membeza konduktor ohm dan konduktor bukan ohm. To compare and to contrast ohmic and non-ohmic conductor. Okey, Ciaing ingat tak belajar tajuk ini masa form 2? Litar sesiri dengan litar selari. Okay, kita tengok dahulu satu hukum yang sangat penting di bab ini. Okay, Ohm's law, hukum Ohm. It stated the electric current I, the symbol is I, flowing through a conductor is directly proportional to the potential difference across the conductor if the temperature and other physical quantities conditions are constant. Okay, pertama kita kena faham hukum Ohm. Okay, hukum Ohm dia kata arus. Okay, arus yang mengalir melalui sesuatu konduktor. Konduktor contohnya wire. Apa itu konduktor? Apa-apa yang boleh mengalirkan arus elektrik. Kita panggil sebagai konduktor elektrik. Berkadar langsung. Okay, arus berkadar langsung. Sudah lupa tak apa Cik, hari ini kita revise semula. Arus yang mengalir melalui satu konduktor berkadar langsung dengan beza keupayaan yang merentasi konduktor jika suhu dan sifat fiziknya adalah malar. Okay, nanti juga kita akan lihat apa contoh sifat fizik yang dimaksudkan di sini. Okay, so ini adalah rumus untuk Ohm's law. Okay, kalau anda ingat, kalau anda tahu, anda boleh tuliskan hukum Ohm. So V itu apa? V itu adalah potential difference. Okay, beza keupayaan. I itu adalah arus, current, and R is resistance, rintangan. So daripada sini, Ohm's law adalah V equal IR.
Okay. So kalau anda tengok yang pertama, kalau kita nak hitung V, macam mana nak hitung V? I darab dengan R. I multiply R. Okay. Dan kalau anda nak kira arus, if you want to find the current, so from this formula, it is V divide R. V bahagi dengan R. And if you want to find the resistance, kalau anda nak hitung resistance, it is V divide by R. Senang saja, formulanya adalah V sama dengan IR. Okay, where V is the potential difference, beza keupayaan, I is the current arus, and R is the resistance, rintangan. Okay, yang pertama jelas ya, sains tingkatan 2, betul. Ohm's law. Okay, ini formula dia. Okay, kita tengok satu formula di sini. Tadi daripada formula ini, okay, apa yang kita faham daripada formula ini, kalau anda lihat daripada formula ini, tengok yang ini I. Okay, I dia berkadar terus dengan V dan dia berkadar songsang dengan R. Okay, I is directly proportional to the potential difference and inversely proportional to the current. Berkadar songsang dengan arus. Okay, kita tengok contoh. Macam mana nak faham Ohm's law ni, boleh tengok satu contoh eksperimen yang mudah di sini. Okay, Ciaim boleh respon eh. Ciaiau pun sama, yang lain pun sama. Okay, kita tengok di sini ada dua raja eh. Cikgu Yani, raja A dan raja B, diagram A and B. Okay, you can see that this is the circuit connected. Okay, apa nama alat ini kalau anda tahu? Can you give me the name of this device? Sebenarnya pada soalan pun sudah ada. Okay, menunjukkan dua litar elektrik. Mengapa emitter menunjukkan bacaan yang berbeza? Itu soalan yang pertama. Yang kedua, mengapa mentol menyala dengan kecerahan yang berbeza? So kalau anda perhatikan gambar, ini bacaan emitter. Okay, kalau boleh cikgu zoomkan sedikit. Okay, anda boleh lihat ini bacaan emitter untuk diagram A. Yang ini bacaan emitter untuk diagram B. For diagram A, the reading is between 1 and 2 ampere. Jarum dia berada di antara 1 dan 2 ampere. Okay, manakala untuk diagram B, jarum dia berada di antara 2 dan 3 ampere. So you can see the difference in the emitter reading. And second difference, you can see that the brightness of the bulb. Okay, kecerahan mentol juga berbeza. Okay, kalau anda lihat, okay, boleh bagi tahu cikgu mentol mana yang menyala dengan lebih terang? Is it the bulb in diagram A or the bulb in diagram B? Ini anda boleh tengok dengan jelas. Kemudian apa lagi perbezaan yang anda dapat lihat pada raja ini? Sebenarnya ada satu perbezaan lagi yang anda dapat lihat, iaitu bilangan sel kering. Yang diagram A dia ada satu sel kering, diagram B dia ada dua sel kering. Okay, the number of cell inference. Okay, so macam mana kita nak tulis inference? How to write an inference for this experiment? Students, do you remember the format of writing an inference? Format ini sangat penting. So anda boleh lihat inference is MV affect RV. So MV influences RV. Itu cara nak tulis inference. Pembalik ubah manipulasi akan mempengaruhi pembalik ubah yang bergerak balas. So we write the inference as current influence the brightness of the bulb. Okay, arus mempengaruhi kecerahan mentol. Okay, so the hypothesis, remember formula for format for writing a hypothesis. When MV increases, so what happened to the RV? Itu hypothesis. So kita tuliskan the higher the potential difference, the higher the current. Semakin bertambah arus, semakin bertambah beza keupayaan. Sebenarnya yang English ni terbalik eh. Sebenarnya yang di bawah ni, the higher the current, the higher the potential difference lah. Okay, anda sepadankan dengan yang bahasa Melayu. Okay, so what is the aim for this experiment? Kita nak lihat apa? Kita nak kaji hubungan di antara MV and RV. Okay, we want to investigate what is the relationship between current and potential difference. Okay, so kita tuliskanlah kita punya MV eh. Cikgu Yani, arus. Apa MV di sini? Arus. Kalau anda lihat arus itu di mana kita boleh lihat sebenarnya pada bilangan bateri itulah yang akan membekalkan arus yang berbeza, sebab nanti kita tengok kenapa beza keupayaannya tak sama. Dan yang bergerak balas is potential different, beza keupayaan. Okay, apakah yang dimalarkan? Panjang conductor, diameter dawai dan suhu. Temperature, the length of conductor, diameter of wire. Okay, ini yang kita panggil sebagai sifat fizik. Okay, ciri-ciri fizik. The length, the diameter and the temperature.
Dan ini adalah radas yang kita perlukan dalam eksperimen ini. Dry cell 1.5, cell holder, a switch connecting wire, ammeter, voltmeter, meter rule, rheostat, konstantan wire with the standard wire gauge of 24. Panjangnya 20 cm. Okay, anda boleh lihat ini adalah sambungan alas ataupun radas, dan nanti kita lihat di sebelah ini adalah gambar raja litar. Okay, ada perbezaan ni, kalau dalam eksperimen biasanya kita lukis gambar raja litar sahaja. You don't have to draw the real ammeter, the real switch, the real cell holder. So memadai kita lukiskan yang ini, gambar raja litar. Okay, so this is the symbol for ammeter, symbol for switch, this is the symbol for dry cell, symbol for rheostat, this is the symbol for voltmeter, and this is the wire, the conductor. So first and foremost, you must understand all the meaning of this. Kena tahu apa yang diwakili oleh simbol-simbol berikut. Barulah anda dapat lukiskan gambar raja litar dengan betul. Okay. Okay. Sebelum tu Cikgu Kok terpaksa meninggalkan kita lebih awal sebab beliau ada urusan di luar sana. Tak apa, tinggal Cikgu dengan Cikgu Yani, anda boleh teruskan. Okay, this is the procedure. Macam mana kita nak jalankan eksperimen ini. Anda boleh baca daripada nombor 1 sampai nombor 4. Boleh baca kemudian. Cikgu akan pergi cepat sedikit sebab nak takut tak sempat. Dah banyak lagi kita nak bincang. Okay, so this is the example of result you are going to get in this experiment. Ini contoh keputusan yang akan anda peroleh. Okay, ini adalah arus kita ubah. Okay, kita adjust rheostat supaya kita dapat arus 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, dan anda akan lihat ada perubahan pada bacaan voltmeter. Okay, dan anda perhatikan daripada sini apabila arus meningkat, bacaan voltmeter dia juga meningkat. Okay, so nanti yang ini kita boleh hitung V over I. So kalau anda kira V per I, semua memberikan bacaan yang sama 4.0. Nanti kita akan lihat apakah sebenarnya yang diwakili oleh V per I ini. Okay, so pelajar-pelajar seterusnya kita ulang eksperimen ini dengan konduktor bukan ohm. Tadi yang pertama kita gunakan dawai konstantan. Okay, dawai konstantan adalah konduktor yang mematuhi hukum ohm, di mana R berkadar terus dengan I. V berkadar terus dengan I. Arus berkadar terus dengan beza keupayaan. Okey, kita ulang eksperimen yang sama. Kita cuma tukar sahaja dia punya bahan. Tadi kita gunakan dawai konstantan. Sekarang kita tukar dawai dengan mentol berfilamen. Okey, mentol berfilamen ini adalah konduktor bukan ohm. Konduktor bukan ohm bermaksud dia tidak mematuhi hukum ohm. Okay, I tidak berkadar terus dengan V. Okay, itu beza dia. Okay, so kita ulang dengan nilai I yang sama, kita adjust rheostat dan anda akan dapati bacaan V dia seperti ini. Ini contoh ya, contoh bacaan yang boleh anda peroleh. Dia masih juga meningkat tapi dia meningkat dengan tidak seragam. Kalau tengok yang tadi dia meningkat secara seragam, yang ini anda akan dapati bacaan dia berbeza untuk V per I. Okay, untuk yang pertama 3.5, yang kedua 3.67, dia semakin meningkat. Bila arus 0.4, voltmeter reading 1.6, anda akan dapati nisbah V per I 4.4, dan seterusnya bacaan yang kelima 4.83. Okey, cikgu nak tegaskan di sini, bila anda mengambil bacaan dalam mana-mana eksperimen, sangat penting cikgu Yani, pastikan anda merekod data secara konsisten. Konsisten maksudnya bilangan tempat perpuluhan dia mesti sama. Macam sini I semua betul sangat penting. Yang ini kosong, semua kosong poin, satu tempat perpuluhan untuk arus. B pun satu tempat perpuluhan, dan yang ini nisbah dia kepada dua tempat perpuluhan daripada bacaan pertama sampailah bacaan kelima. Okey, itu adalah science process skill. Salah satu kemahiran proses sains yang kita ambil kira dalam kertas 3. Kadang-kadang dia tengok cara anda merekod data betul tak. Okey, boleh tak dapat 15 markah itu. Okey, dan ini adalah graf daripada eksperimen ini. Yang di sebelah kiri graf konduktor ohm, dawai konstantan, anda akan dapati dia adalah garis lurus bermula daripada atasalan.
A straight line graph started from the origin. While for the filament bulb, untuk konduktor yang menggunakan bulb berfilament, garis dia, graf dia adalah garis lengkung. Okay, it's a curve graph. So daripada sini kita boleh tuliskan apakah hubungan di antara arus dan beza keupayaan. Arus berkadar terus dengan beza keupayaan. The current is directly proportional to the potential difference. Okay, ini anda telah belajar di tingkatan 4. Bentuk graf, mentafsir bentuk graf. Okay. Dan yang seterusnya, yang ini macam mana kita nak tulis hubungan untuk graf ini? Ya, yeah, Mr. Pei, good afternoon. T-Base also good afternoon. Long time no see. Okay, can you respond? Pattern of graph, T-Base. Okay, ini macam mana? How to write the relationship for the second graph? The first graph is directly proportional. Okay, and for the second graph, so you can write. Okay, very good. Okay, the larger the current, the larger the potential difference. Or you can say, when current increases, potential difference increases. Semakin bertambah arus, semakin bertambah beza keupayaan. Okay, so ini perbezaan konduktor ohmic conductor and non-ohmic conductor. Okay. Seterusnya, Cikgu Yani, ini adalah langkah berjaga-jaga, the precautional step you can take for this experiment. So you can read from number one up to number three. Okay, the first one, bila kita buat eksperimen tentang elektrik, sambungan wire itu dia mesti kemas. Okay, make sure the connecting wire are tight. And then second, avoid parallax error when taking reading. Okay, so how to avoid? So you have to make sure the pointer and the mirror are overlap parallel in one line. So sebab itu kita letakkan cermin untuk ammeter ataupun voltmeter. Kalau anda perasan, kita letakkan satu cermin satah di bawah dia supaya dia mengelakkan daripada terbentuknya bayang pada jarum. Okay, dan sangat penting juga, you have to make sure to switch off all switches after taking reading. So the temperature of the constant wire will be constant. Jangan buka switch, jangan sambungkan switch sepanjang masa sebab nanti dia akan meningkatkan suhu, sebab suhu akan mempengaruhi juga eksperimen kita. Temperature is one factor affect resistance in a wire. Okay, so ini anda boleh tengok. Then this is the discussion for this experiment. Okay, the first one, cuba jawab bersama cikgu. What is the function of rheostat? Student, apa fungsi rheostat dalam eksperimen ini? Kita guna rheostat itu untuk apa? Untuk apa? Anda boleh lihat tadi, untuk mengawal arus. Tadi kita adjust dia to control the current. Okay, mengawal arus yang mengalir. Okay, yang kedua, hitung kecerunan graf untuk konduktor ohm. So this is the result for the ohmic conductor. So they ask you to find the gradient. Yes, very good, T-Batch, to control the flow of current or the current flow. Okay, now how to find the gradient for the ohmic conductor. So this is your graph, how to find the gradient. So you can draw a triangle. Boleh lukis segitiga untuk dapatkan kecerunan graf. So remember the formula for gradient. It is, you take any two point along the line. So the formula is Y2 minus Y1 divide X2 minus X1. So kita ambil ini titik yang kedua, 2.4. Okay, 2.4 in the Y-axis and 0.6 in the X-axis. So this one both 0, 0. So our gradient is 4.0. And the unit is volt per ampere. Okay, volt per ampere. Yes, resistance. Dan sebenarnya kecerunan ini apa? Ya, it is represent the resistance. Kecerunan ini dia mewakili rintangan pada wire conductor. So volt per ampere ini sama juga dengan ohm. Okay, normally we write in a unit of ohm, 4 ohm. So 4 ohm is the resistance. Again, I repeat, the gradient will give you the resistance of the conductor. Okay, so daripada eksperimen ini kita boleh bezakan apakah beza di antara ohmic conductor dan juga non-ohmic conductor. What is the difference between ohmic and non-ohmic conductor? Okay, the first one, you can see from the pattern of the graph. Okay, for ohmic conductor, it is a straight line graph from the origin showing that V directly proportional to I. Okay,
While for the non-ohmic conductor, it is a curved graph showing that V increases when I increases. Okay, bentuk graf dia. Kemudian kecerunan dia adalah malar, menunjukkan rintangan dawai adalah malar. Itu untuk konduktor ohm. Okay. Kemudian apa lagi? Kita faham di sana current directly proportional to the potential difference. And for the non-ohmic, bentuk graf dia melengkung. It's a curve shape showing that when current increases, potential difference increases. So the gradient increases showing that the resistance of the bulb increases. Okay, so ini anda boleh lihat. Okay, so yang ini anda boleh baca sebenarnya daripada buku teks. Ya, ada satu info gallery di sana. Okay, ini adalah graf diterangkan kenapa filament bulb itu dia dipanggil sebagai conductor bukan ohm, non-ohmic conductor. So you can read this from your textbook as well. Okay, habis ya Cikgu Yani yang pertama. Jom student, kita masuk kepada standard pembelajaran yang kedua. Okay, this is to solve problem involving combination of series and parallel circuit. Okay, kita nak selesaikan masalah berkaitan dengan litar, litar sesiri dan litar selari. Okay, first and foremost, you must understand what is meant by series and parallel circuit. Okay, ini gambar raja litar bersiri. Okay, anda lihat semuanya disambungkan pada satu line. Okay, one line, one path. Okay, satu jalan saja, one way, one path. Okay, and then this one the example of diagram for parallel circuit. You can see there's a lot of junction there. Ada banyak simpang di sana. Ada berapa simpang anda boleh lihat di sini? Ada tiga simpang. I1, I2, I3 itu mewakili current. Okay, R1, R2, R3 represent the resistance. V1, V2, V3 represent the voltage in each junction. Begitu juga dengan yang ini. So first kita lihat arus. Take a look at the current for series. The current flow through each resistor is the same. Untuk litar sesiri, arus yang mengalir di setiap perintang adalah sama. Contohnya di sini, I katalah di sini 5 ampere. Okay, so I1 ini pun 5 ampere, I2 ini pun 5 ampere, I3 also 5 ampere. So I equal to I1 equal to I2 equal to I3. Okay, meanwhile, for parallel circuit, what happened to the current flow? Okay, this is the main current flow in the circuit. Then it will be divided into these three junction. Dia akan dibahagikan kepada tiga simpang. Okay, so anda boleh lihat jumlah arus dalam litar bersamaan dengan jumlah arus melalui perintang pada setiap simpang. Okay, so I equal to I1 plus I2 plus I3. So I yang masuk sini dia dibahagikan kepada tiga mengikut kepada nilai perintang. Dan bila dia keluar, mereka akan bergabung semula. They will combine back become I. Okay. Then second is on the voltage. Kita tengok pula dia punya potential difference. Beza keupayaan. Okay. Untuk litar sesiri, for series circuit, V equal V1 plus V2 plus V3. Dia punya jumlah beza keupayaan sama dengan beza keupayaan perintang pertama tambah dengan beza keupayaan perintang yang kedua tambah dengan beza keupayaan perintang yang ketiga. Okay, while for parallel circuit, the voltage is all the same with the voltage of the cell or the power supply. Okay, so V equal to V1 equal to V2 equal to V3. Okay. And the third thing you can see on the resistance, the effective resistance. Effective resistance means the total resistance in the circuit. So for series, it is R. Okay, R ini is a total resistance equal to R1 plus R2 plus R3. Dia sama dengan current. Okay, sama dengan voltage. Okay, then for this one untuk parallel circuit. Okay, for the effective resistance, okay, the reciprocal of R equal to reciprocal of R1 plus reciprocal of R2 plus reciprocal of R3. Ini dia punya rintangan berkesan. Okay, so yang ini kena faham dulu macam mana nak tengok I, macam mana nak tengok V, how to look at the resistance in series and parallel. Okay, are you clear students? Can you follow me? Okay, sebelum kita tengok contoh soalan, kita tengok dulu apa kelebihan litar selari. What is the advantages of parallel circuit? Okay, the first,
if one of the device is faulty or not functional, other device still can be function as usual. Kalau satu peralatan elektrik itu rosak, kalau kita sambung dia secara selari, yang lain itu masih boleh digunakan. Kalau kita sambung dia secara sesiri, satu rosak, semua tak boleh function dah sebab dia satu jalan saja. Okay. Second, the effective resistance of the circuit is lower than any of the resistor in the circuit. Rintangan berkesan dalam litar adalah lebih rendah, okay, daripada mana-mana perintang di dalam litar. So ini juga adalah satu kelebihan ataupun advantages for parallel circuit. Okay, kita tengok contoh Cikgu Yani. Jom anak-anak kita cuba selesaikan soalan ini. Okay, number one. Okay, question number one. They give you three resistor that ada lima, ada tiga perintang. Nilai dia berbeza. 5 ohm, 4 ohm, 1 ohm. Okay, kita tanya budak-budak kita, Cikgu Yani, ini disambung secara apa ni? Yang pertama ni. All is 5, 4 and 1 ohm resistor connected in series or in parallel. Kenal-kenal dulu jenis sambungan. Baru boleh jawab. Okay, jawab-jawab ya. Siapa yang ada di sana boleh jawab. Question number one, series or parallel? T-base jawab, yes, very good. Series circuit. So how to find effective resistance T-base for series circuit? Senang saja eh. So we just add all, tambah saja semua. 5 plus 4 plus 1, so it will give you 10 ohm. Okay. So how about the second? The second connection, what do we call this connection? Kita panggil ni sambungan apa ni? Adakah dia bersiri? Adakah dia selari ataupun dia combination? Series, parallel or combination of both? This one. Yes, 5 plus 4 plus 1. Very good, Dibesh. Parallel. Are you sure parallel? Ada series ke? Semua parallel ke? If you look at this, 2 ohm, 4 ohm and 6 ohm are connected in parallel. 2, 4 dan 6 ini dia sambung secara selari. Kemudian sesiri dengan 3 ohm, parallel and series. So here is combination. So macam mana kita nak kira, cuba hitung berapa. So to find the effective resistance, ini yang parallel. So for parallel, 1 over 2 plus 1 over 4 plus 1 over 6. Okay, and then kita find the reciprocal. And then plus 3, tambah dengan 3 ni sebab dia sambung secara sesiri. Okay, cuba selesaikan. Ni matematik saja ya Cikgu Yani, ada pecahan di sana. Okay, cuba anda hitung berapakah nilai rintangan berkesan untuk soalan 2. Ciaying pun boleh cuba ambil kalkulator, ciayau. Kalau dapat jawapan boleh kongsi. Okay, so yes, very good. This one will give you. Okay, yang ini, ini kalau kita selesaikan you akan dapat 1.09 ohm, 1.09. So plus 3, it will be 4.09 ohm. Yeah, very good, Divesh. And your answer, at least 2 decimal places. Ingat eh, bila kamu buat calculation, your answer must be at least 2 decimal places. So normally 2 to 4 decimal places lah. Okay, 0.491, very good, Divesh. Ohm. Okay, then how about number 3? Okay, cuba soalan ketiga pula. Ni pun senang saja. Okay, you can see we have 5 resistor there. 5 ohm, 4 ohm, 1 ohm, 3 ohm, 2 ohm. So macam ni macam mana nak selesaikan Cikgu Yani? Kadang-kadang pelajar kita ni nampak banyak-banyak cabang dia dah pening dah. Okay, sebenarnya senang saja. Kita tengok satu persatu. So this one you boleh total tu. 4 dan 1 ni dia adalah sesiri. 3 dan 2 pun dia adalah sesiri. So kita tambah dia. Make sure kita settlekan yang series dulu. Settle yang series dulu ya. Kemudian dia 2 ni dia sambung di parallel dan dia series dengan number 5. So macam mana? Okay, yang saya kira yang number 4 pula dulu. Okay, so kita tengok for this one. Okay, so ni yang ini ni dapat daripada mana this one tadilah. 1.5 ni yang ini. 4 plus 1 total is 5. And then it is parallel daripada dengan yang bawah ini. 3 plus 2. So 1 over 5 plus 1 over 5. And we find the reciprocal and it is series with number 5. Dia bersiri dengan resistor yang pertama ni. So kita tambah. So kita akan dapat 7.5. Okay, 7.5 ohm. Yang nombor 4 ini dia tengok gambar dia tu. Dia macam ni. Sama juga sebenarnya. Dia lebih kurang macam soalan 3 juga sebenarnya.
Cuma cara dia susun itu yang mungkin akan mengelirukan anda. So this one yang kita faham, 5 dengan 5 ini dia adalah sesiri. Okay. Kemudian yang bawah ini 5 dengan 15, dia pun sesiri and both are parallel. Kemudian kedua-duanya adalah selari. So 1 over 10 untuk yang atas, 1 over 10 plus 1 over 20 untuk yang bawah ni, 5 tambah 15. Then we find the reciprocal and then plus 8 tambah dengan 8 di hujung. So dia sama saja, cuma ini dia di depan, yang ini dia letak di belakang. Okay, so the total is total effective resistance is 14.67 ohm. Okay, nanti anda boleh hitung semula dan bandingkan jawapan dengan jawapan cikgu. Okay, boleh eh? Okay, itu yang kedua, macam mana kita nak hitung rintangan berkesan dalam litar sesiri dan juga litar selari. Okay, kita pergi pula yang ketiga, learning standard 3. Cikgu Hasnita, yes. Sebelum tu saya nak berikan ni dulu lah. Kod rahsia kita yang pertama, lupa tadi. Okay, kod rahsia kita yang pertama ialah A3. Okay, teruskan Cikgu Hasnita. Okay, terima kasih Cikgu Yani. Kod kita yang pertama A3 ya, anak-anak pelajar. Okay, kita teruskan dengan yang ketiga. Apakah faktor yang mempengaruhi rintangan dawai? Okay, eksperimen dia ada tiga. Anda boleh lihat pada buku teks. You can check from the textbook. Eksperimen 3.2, 3.3 and 3.4. Cikgu tak akan bincang dengan detail terperinci sebab kita tak cukup masa. Cuma cikgu nak anda faham apa keputusan dan apakah graf yang akan anda peroleh untuk anda faham apakah hubungan di antara faktor dengan rintangan dawai. So first and foremost, this is the formula for resistance of a wire. R ini resistance, okay, rintangan equal to rho L divide by A. Apa itu rho? Rho ini adalah kerintangan dawai, resistivity of a wire. Okay, setiap wire dia ada kerintangan dia tersendiri. Macam density lah kalau kita nak bandingkan. Setiap bahan dia ada ketumpatan sendiri. Ini pun setiap konduktor dia ada nilai kerintangan tersendiri. Nanti kita akan lihat apa maksud kerintangan. L ini apa? L ini panjang dawai, the length of the wire. Okay, and A is the cross-sectional area, luas kerata rentas dawai. So ini formula dia. Formula ini tidak diberikan Cikgu Yani dalam senarai formula. Betul? Saya rasa tak ada kan? Formula ni so anda kena ingat lah. Dia tak ada dalam formula list untuk kertas 1 dan kertas 3, so anda kena ingat. Okay? Okay, ini eksperimen 3.2. Kita tengok faktor yang pertama. So daripada formula ini, kalau anda lihat, okay, ada beberapa faktor yang mempengaruhi kerintangan dawai. Yang pertama adalah panjang. Okay, the length of a wire. Okay, so in this experiment 3.2, how length of wire affect the resistance. So ini adalah hypothesis dia. So the resistance of wire increases when the length of wire increases. Apabila panjang dawai bertambah, rintangan dawai bertambah. Okay, so this is the variables you can write. Okay, and this is the operational definition. Okay, sekarang yang kertas 3, saya tengok ada beberapa set dia tanya kan, ada juga sama ada kimia, fizik atau bio. Kadang-kadang dia ada tanya operational definition. Untuk fizik ni kita dah lama tak ada kan? Tapi untuk KSSM ni pelajar kena tengok semula lah apa maksud operational definition. Okay, resistance of the wire given by the ratio of reading of voltmeter to the reading of ammeter. Kena tengok lah, mungkin dia tanya, mungkin juga tidak. Kalau dia tak tanya di fizik, mungkin dia akan tanya chemistry ataupun selalunya bio lah yang ada operational definition ni. Okay, ini gambar ajar litar, arrangement of apparatus. Cikgu nak tunjukkan jadual, inilah keputusan. So anda boleh lihat di sini, apabila panjang wire bertambah, okay, you can see that when the length of wire increases, you can see the voltmeter reading increases. Ammeter reading we maintain at 0.5. Okay. Okay, then daripada sini kita boleh hitungkan resistance. Okay, so you can check from the ratio. Okay, so here we can see that when the length of wire increases, resistance also increase. So betul lah kita punya hypothesis. Hypothesis kita betul. Semakin bertambah panjang dawai, semakin bertambah rintangan dawai. Okay, and this is the graph we plot for this experiment. A graph of resistance against length. Ini kita punya MV, panjang. Okay, length of wire. And this is our responding variable, the resistance.
Okay, resistance ini kita tak dapat secara direct dalam eksperimen. Dia adalah data sekunder. We call it as a secondary data. Kita kena hitung melalui pengiraan. Okay. Dan ini adalah kesimpulan. The resistance of wire increases with length. Hypothesis accepted. So, daripada graf yang kita plot, rintangan dawai bertambah apabila panjang dawai bertambah. Okey. Kita tengok pula yang ketiga. Eksperimen 3.3. Ini kita nak lihat apakah faktor yang kedua. Faktor yang kedua adalah keratan, luas keratan rentas dawai. Okay. How the cross-sectional area of a wire affect its resistance. Okey, kita tengok hypothesis. When the cross-sectional area of wire increases, its resistance decrease. Apabila luas keratan rentas dawai bertambah, maka rintangan akan berkurang. Maknanya kalau yang tadi panjang dia directly proportional berkadar terus. Yang ini inversely proportional berkadar songsang. Okey, kita tengok dahulu. So kita perlu menggunakan wire yang berbeza di sini. Manipulated variable is a cross-sectional area of wire. Untuk wire, dia punya cross-sectional area dia diwakili oleh SWG. Dia ada nombor tu. SWG ini short form for standard wire gauge. Okay. Kita tak tulis dia berapa cm. Dia guna SWG. Biasa kan Cikgu Yani? So kita tengok di sini. Okay, so yang ini anda tengok pada apparatus 50 cm constantan wire with different diameter given by the SWG 24, SWG 30 and 34. Ini mewakili luas keratan rentas wire. Okay. Kemudian yang lain tu alat lebih kurang sama lah. So kita guna sekarang dawai yang berbeza SWG dia. Okay, dan ini adalah keputusan yang akan kita peroleh. Kita guna tiga tadi, SWG 24, 30 and 34. Dan sebenarnya bila anda tengok SWG ini, okay, dia ada tulis di sini. SWG value of a wire correspond to the diameter of the wire. A wire with bigger SWG. Yeah, betul. Ini kadang-kadang pelajar kita dia silap faham. Dia silap faham di sana, dia tengok SWG 24 ini, dia kata okay, wire ini yang kecil. 30 betul. Lebih besar. 34 lebih besar. Sebenarnya dia terbalik. Kalau dia betul punya je. SWG tu lebih kecil, maknanya okay, dia punya diameter tu lebih besar. Lebih besar. Okay. So kalau SWG tu lebih tinggi, maknanya diameter dia tu lebih kecil. Itu anda jangan confuse lah. Okay, so kita kekalkan arus. And you will see the diameter, the reading of the voltmeter will be different. Kalau kita gunakan wire yang SWG dia 24, maksudnya dawai itu dia besar. Okay, dia punya cross-sectional area besar. So the reading is 1.2. Okay, and 30, SWG 30, dia punya bacaan 1.8, the voltmeter reading. And with SWG 34, the reading of the voltmeter is 2.0. So you boleh lihat resistance, kita kira macam mana kira ini V bahagi dengan I. Okay, so you akan dapat untuk SWG 24, resistance dia 2.4. Untuk yang 30, 3.6. Untuk yang 34, 4. So anda boleh lihat apabila diameter dia berkurang, okay, dia punya resistance bertambah. Okay. So ini kita plotkan graf resistance against reciprocal of A. Anda lihat di sini ya, dia reciprocal of A. So graf dia adalah graf garis lurus. Kalau sini anda plotkan graf R melawan A, so macam mana kita akan dapat graf berkadar songsang. Dia graf lengkung menurun berkadar songsang. Okay, so for this one kita faham R ini dia berkadar songsang inversely proportional with the cross-sectional area. Okay. Ada kesimpulan di bawah, resistance of a conductor inversely proportional to its cross-sectional area. So are you clear with this student? Yang kedua, ini faktor yang kedua. Cikgu ulang faktornya, diameter wire berkadar songsang dengan rintangan. Cross-sectional area inversely proportional with the resistance. Okay, kita tengok faktor yang ketiga ya Cikgu Yani, yang ini resistivity. Okay, resistivity of a wire with resistance. Apakah hubungan di antara kerintangan dan rintangan wire? So di sini dia punya hypothesis, material with higher resistivity will give
higher resistance. So kerintangan bertambah, rintangan gawai juga akan bertambah. So kita tengok di sini, kita gunakan tiga contoh wire yang mempunyai kerintangan berbeza, konstantan, copper and tungsten. Okay, konstantan, copper and tungsten. So kita malarkan arus pada 0.5, we maintain the current at 0.5 and this will be the reading of the voltmeter. Untuk wire konstantan, voltmeter reading dia sangat tinggi, 6.3. Okay, untuk copper 0.2 the voltmeter reading and tungsten the voltmeter reading is 0.6. And when we calculate the resistance, bila kita kira rintangan, untuk konstantan rintangan dia adalah 12.6 tinggi eh. Untuk copper 0.4 rintangan dia rendah. Okay, sebab itu copper ni kenapa banyak kita gunakan dalam wayar elektrik. Okay, dan tungsten. Okay, tungsten 1.2. 1.2. Okay, so daripada sini kita boleh bezakanlah yang mana mempunyai kerintangan dan rintangan yang tinggi. So kita tengok di sini kesimpulan daripada tiga eksperimen ini Cikgu Yani dan anak-anak pelajar from 3.2, 3.3 and 3.4. Okay, the first one, length increases, resistance of wire increases. Okay, second from 3.3, area increases ataupun cross-sectional area of wire increases, resistance decreases. Okay, and from the third experiment 3.4, resistivity of wire increases, the resistance also increases. Senang saja nak ingat, anda boleh tengok mana yang berkadar langsung, mana yang berkadar langsung. So, sebenarnya daripada formula ini pun kita boleh lihat kan Cikgu Yani, R dengan P ini dia di atas, so dia berkadar langsung, directly proportional. L pun dia di atas, so directly proportional. A ini dia duduk di bawah, so dia inversely proportional, berkadar songsang dengan R. Okey, ini faktor yang keempat lah, suhu dawai. Apabila suhu meningkat, rintangan juga akan meningkat. Sebab itu dalam tiga-tiga eksperimen, kalau anda lihat, kita kena make sure suhu itu sentiasa dimalarkan. Sebab dia boleh effect result eksperimen tadi. Okey. So, I think kita bergerak kepada yang keempat lah, standard pembelajaran yang keempat. Apa maksud kerintangan? Tadi Cikgu bagi formula kan, kita sudah tengok tiga faktor. Apakah yang dimaksudkan dengan kerintangan? Okey, kerintangan dawai adalah satu ukuran bagi keupayaan konduktor untuk menentang pengaliran arus elektrik. Okey, resistivity of a wire refers to how good, okay, or the ability of the conductor to oppose the flow of electric current. So kalau kita faham daripada sini, bahan yang material yang dia punya kerintangan tinggi, maksudnya apa? Dia tak mau, dia tak mau bagi, dalam bahasa mudahnya lah, dia tak mau bagi current lalu. Betul. Okay, dia menghadkan arus yang melaluinya. So ability to oppose the flow of electric current. Dan unit dia apa daripada formula ini? Apakah unit untuk resistivity? Kita pindahkan saja formula, kita jadikan dia sebagai subjek. So P ataupun rho equal to RA over L. So unit dia adalah R ini resistance, unit dia ohm. A ini adalah area, unit dia meter squared. Length ini panjang, unit dia M. So bila kita simplify, kita ringkaskan, so unit dia adalah ohm meter. So the unit for resistivity is ohm meter. Okay, boleh ya anak-anak pelajar semua? Okay, yang ini kita tengok beberapa contoh. Okay, tadi kita guna yang mana? Tadi kita guna yang ini, konstantan. Dalam eksperimen tadi kita gunakan copper. Dan satu lagi kita guna apa tadi? Cikgu lupa dah, nikrom, tungsten. Tungsten tadi. Okay, so kita tengok. Copper, this is the resistivity 1.68 times 10 negative 8, a very good conductor. Okay, sebab dia punya rintangan sangat rendah. Okay, dan konstantan wire ini 4.9 kali 10 negative 7, a good conductor. Okay, dan kita tengok mana yang insulator, sulfur. Sulfur is an insulator, maknanya dia tak membenarkan arus untuk melaluinya. Kamu tengok dia punya resistivity sangat tinggi, 1 times 10 power of 15. Begitu juga dengan fuse kuasa ni, 7.5 times 10 17 power of 17, it is an insulator.
ini carbon. So anda boleh lihatlah, okay, material dengan resistivity yang rendah adalah mengalirkan elektrik dengan lebih baik. It's a good conductor. Dan material yang mempunyai resistivity yang tinggi, dia adalah insulator ataupun dia adalah perintang yang baik. Okay, boleh faham eh? Okay, then kita berehat sebentar Cikgu Yani sebelum kita sambung dengan yang seterusnya, boleh? Okay, kita iklan sekejap ya. Atau Cikgu Yani. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Okay. Okay, sebelum kita teruskan pembelajaran kita hari ini, izinkan cikgu berikan kod yang kedua. Jadi kod yang kedua adalah 05. Okay, 05. Okay, teruskan Cikgu Asnita. Okay, terima kasih Cikgu Yani. Kita ada dua lagi standard pelajaran yang tinggal. Yang kelima ini adalah berkomunikasi tentang aplikasi kerintangan dawai dalam kehidupan seharian. Okay, kita nak tengok apa contoh aplikasi. What is the example of applications of resistance of wire in our daily life? Yang pertama, Cikgu percaya semua ada alat ini di rumah, di dapur. Anda boleh tengok apa contoh elemen pemanas yang ada, okay. The first one is heating element, okay, heating element. So normally we use nichrome as a heating element. Why is nichrome? It is an alloy with mixture of nickel and chromium with high resistivity, 100 × 10⁻⁸, okay, at 200 degrees Celsius, and it has a low melting point, okay. Elemen pemanas yang pertama digunakan dalam periuk nasi. Kita boleh jumpa pada setrika, ceret dan juga pemanas air. Okey, dibuat daripada material yang mempunyai kerintangan tinggi. Kenapa kita nak buat daripada material yang kerintangan tinggi? Supaya dia menghasilkan haba yang banyak. Apabila dia digunakan, dia menghasilkan haba yang banyak. So high resistivity enable the heating element to convert electrical energy into heat energy. Okay. Kemudian yang kedua, apa ciri yang kedua yang ada pada nichrome wire ini? Yang kedua, dia mempunyai takat lebur yang tinggi. It has a high melting point. A high melting point 14,000 darjah Celsius, sangat tinggi eh. 14,000 degrees Celsius. Kenapa? Supaya dia tidak mudah melebur apabila digunakan pada suhu tinggi. Does not melt at high temperature. Kemudian ciri yang ketiga, dia mempunyai kadar pengoksidaan yang rendah. So ini akan mencegah pencemaran air di dalam ceret oleh oksida logam. It has a low rate of oxidation. So this is to prevent contamination of water in the kettle by metal oxide. So ini kadang-kadang dia keluar dalam AC. Kenapa kita gunakan nichrome sebagai elemen pemanas? Anda bolehlah bagikan tiga ciri ini. Okay, dan seterusnya kita nak lihat pendawaian elektrik di rumah. Electrical wiring at home. So kalau anda tengok di sini, sebenarnya wire kita tu dia ada banyak lapisan di dalam tu kalau anda buka. Okay, yang luar ni kita ada penebat luar dan di dalam tu dia ada jaringan koprum. Di dalam dia lagi ada penebat insulator dan wire dia tu ada di dalam sekali dawai koprum. Okay, macam cikgu bagi tahu, selalu kita gunakan dawai koprum lah sebagai pendawaian di rumah. Kenapa? Kenapa kita pilih koprum? Yang pertama, dia mempunyai rintangan yang rendah. So bila rintangan dia rendah, dia meningkatkan kecekapan arus yang mengalir untuk kurangkan tenaga yang hilang dalam bentuk haba persekitaran. So copper is a low resistance wire
increase the efficiency of current flow, reduce heat loss to the surrounding in the form of heat. Okay. Yang kedua, dia mempunyai kadar pengoksidaan yang rendah. So, tidak mudah teroksida oleh tindakan oksigen di udara. Low rate of oxidation. So, it will not oxidize easily when exposed to the air. Nah, itu ciri-ciri untuk copper. Okay. Kemudian kita tengok yang ketiga, fuse. Masih lagi di bawah pendawaian electric fuse. Okay, this is example of it. Siapa tak pernah tengok fuse? Ini adalah contoh fuse. Anda boleh tengok pada plug, ada satu fuse di sana. Kita tengok dia di sana. Dia macam satu capsule. Okay, dan dia dibuat daripada kaca nipis tu, dia punya cover tu. So, fuse boleh didapati di mana? Pada papan suis utama dan juga pada setiap plug. Kebanyakan alat elektrik kita gunakan di rumah, dia memang disambung pada fuse. Untuk apa fungsi fuse ini? Mengawal arus elektrik yang berlebihan bagi mengelakkan kerosakan pada barangan elektrik dan elak daripada berlakunya kebakaran. Okay, it is act to control exceeded electric current which flow so that no damage or electrical appliances and no burning happens. So sangat pentinglah fuse ini untuk mengelakkan daripada kebakaran. Okay, yang ketiga, fuse ini dia dibuat daripada dawai yang sangat halus. Kalau anda tengok cikgu zoom di dalam ni, fuse ni, dawai dia di dalam tu sangat halus. Okay, very fine wire with a low resistivity and has a low melting point. Nah, untuk fuse ini dia ada dua ciri utama. Dia mesti low resistivity and satu lagi dia low melting point. Kenapa? Sebab kita memang nak dia senang melebur. Apabila arus yang berlebihan, so dia akan kesan dan dia akan melebur. So dia akan selamatkan alat itu daripada rosak. Okay. Dan kita tengok yang seterusnya, superconductor. Okay, superconductor itu apa? Bahan yang mengkonduksikan elektrik tanpa sebarang rintangan. Okay, di mana tiada tenaga yang hilang apabila arus mengalir melaluinya. So, superconductor is a material which conduct electricity without any resistance, zero resistance lah. Where there is no energy loss when the current flow through it. Okay, dan kita tengok graf bagi superconductor ini. Contoh superconductor kita banyak guna dalam MRI, dalam bidang perubatan. Okay, so the critical temperature is a temperature where the resistivity of superconductor become zero. Ini TC, ini critical temperature. Suhu critical di mana kerintangan superconductor pada ketika itu menjadi sifar. Okay. Ini contohlah superconductor. Kalau kita letakkan superconductor berhampiran dengan medan magnet, apa yang akan berlaku? Dia akan menyebabkan terbentuknya arus aruhan, okay, dan akan menyebabkan kesan apungan pada superconductor di atas kebingan magnet. Dia panggil sebagai Meissner effect. Okay, when a superconductor placed closer to a magnetic field, superconductive effect occur. So induced current will flow continuously causes a superconductor to float on top of the magnet. Ini kita gunakan dalam mana? Dalam maglev, kereta api maglev. Kan cikgu Yani, magnetic levitation train. Kalau anda lihat yang kereta api yang laju itu, dia menggunakan konsep ini, superconductor, di mana train itu dia sebenarnya terapung di atas landasan bila dia bergerak. Dia tidak mencecah. It doesn't touch the rail. It is floating due to the magnetic levitation. Okay, anda boleh tengok video di YouTube, Google saja maglev train dan cuba study lah bagaimana dia berfungsi. Dan ini lagi beberapa aplikasi dalam kehidupan seharian. Ini saya bagi tahu tadi, maglev train use superconductive magnet to practically eliminate friction between the train and the track, sebab kita nak elakkan geseran sebenarnya. Sebab itu kita gunakan prinsip ini, magnetic levitation. Kemudian supaya dia boleh bergerak dengan lebih efisien lah. Dan yang ini macam cikgu bagi tahu, in medication dalam bidang perubatan, kita gunakan dalam magnetic resonance imaging, MRI. Biasanya untuk pesakit kanser kan, kita treat dengan Azim, ini. Makan dulu. Yes. Okay. Dan kita boleh lihat. Okay, dan seterusnya di dalam bidang penghasilan elektrik. Okay. Electric generator dihasilkan menggunakan superconductive wire di mana kecekapannya adalah mencecah sehingga 99%. Okay, ini experimental test but yet to be built commercial. Ini masih lagi dalam peringkat
ujian lah. Dan electric power generation using superconductive cable and transformer has been experimented, tested and demonstrated. Yang ini kalau kita lihat penghantaran ataupun penghasilan penjanaan tenaga elektrik menggunakan transformer, ada banyaklah. So ada banyak fungsi superconductor inilah dalam bidang seharian kita boleh lihat. Okay, dan ini kelebihan dia mengekalkan arus yang tinggi. Superconductor can maintain high current. Second, loss of power is too small during the transmission of electricity through transmission cable. Dia punya kadar kehilangan kuasa sangat kecil semasa penghantaran elektrik melalui kabel. Dan yang ketiga, no energy loss. So dia sangat efisien lah superconductor ini. Dan yang keempat, motor penjana yang kecil boleh digunakan, small motor of generator can be used in electricity generation dalam penghasilan tenaga elektrik. Kita perlu guna dah generator yang besar-besar, boleh pakai yang kecil size saja tapi dia menggunakan superconductor. So dia boleh bekerja dengan lebih efisien. Dan yang ini anda boleh lihat daripada buku teks, apakah perbandingan di antara bukan konduktor, semiconductor, conductor dan superconductor. Okay, you can see example. Yang the first one ini is the definition. Apakah maksud dia? Kemudian dia punya nilai rintangan. Okay, bukan konduktor, dia punya rintangan paling tinggi. Okay, semiconductor, dia punya rintangan di antara, in between conductor and insulator. Dan konduktor mempunyai nilai kerintangan yang rendah, while for superconductor mempunyai nilai kerintangan kosong. Okay. Ohm meter pada suhu genting at the critical temperature. Ini contoh dia, apakah contoh bukan konduktor, plastik dan kayulah ataupun kita panggil sebagai penebat insulator. Semiconductor, silikon and germanium. Conductor is iron and carbon. While superconductor, cesium. Okay. Cesium when it is below temperature 1.5 Kelvin. Nah, ini adalah kegunaan dia. Bukan konduktor atau insulator, penebat kita gunakan sebagai penutup plastik kotak fuse. Semiconductor mainly used in a silicon chip. Okay, conductor used as a nichrome coil in a heating element. Superconductor contohnya ini used in a MRI. Ini dalam bahasa Inggeris lah, anda boleh lihat yang sepadan. Yang tadi dalam bahasa Melayu, yang ini dalam bahasa Inggeris. Okay, then kita pergi bahagian yang terakhir. Jom kita cuba jawab beberapa soalan ni. Kita tengok beberapa contoh soalan. Kalau anda boleh faham kelas cikgu tadi eh. Okay. Pelajar-pelajar, soalan yang pertama ini ada pada latihan yang cikgu sediakan lah. Anda, kalau anda muat turun, anda boleh rujuk soalan design. Okay, first. We have a copper cable with a length of 20 meter and a diameter of 4 millimeter. Resistivity is given 1.68 times 10 negative 8 ohm meter. So the question is, what is the resistance of the cable? So anda kena hitung rintangan kabel. Okay, dia beri panjang 20 meter. Diameter dia 4 mm. Okay, then dia punya kerintangan, ini resistivity. 1.68 kali 10 negatif 8 ohm meter. Okay, so macam mana kita nak kirakan rintangan? Apa formula dia? So ini adalah formula dia, rintangan. R equal rho L divide A. So anda gantikan saja. Okay, gantikan saja. Kerintangan dia berapa? Okay, so A di sini dia tak bagi secara direct. A ini adalah luas keratan rentas. So luas keratan rentas ataupun cross-sectional area is given by pi r squared. Ini matematik anda belajar. Luas bulatan ataupun luas keratan rentas pi r squared. So kita gunakan. So rho dia diberi 1.68 kali 10 negatif 8. Panjang dia diberi dalam meter 20. Okay, pi, you know the value 3.142 pi. Atau tekan saja pi pada calculator. And this one R. Okay, R ini radius. Dia beri diameter. Satu lagi dia beri diameter dalam mm. So anda kena tukar dia dulu ke unit meter. So ada dua kerja di sini. So ini adalah diameter. Tukar kepada unit meter. So 2 times 10 negative 2. Kenapa 2? Sebab radius adalah separuh daripada diameter. Kita nak jejari. So separuh daripada diameter adalah 2 mm. So 2 mm dalam unit meter, 2 times 10 negative 3 meter. Dan jangan lupa dia punya square. Okay.
So anda tekan calculator, selesaikan, anda akan dapati jawapannya 2.67 times 10 negative 3 ohm. Okay, jangan lupa tuliskan unit. Dia minta resistance. Resistance kita faham unit dia ohm. Okay. Jawapan betul tanpa unit, anda tidak akan diberikan markah yang terakhir untuk jawapan. So tunjukkan jalan kira yang lengkap, gantian yang betul dan juga jawapan akhir berserta unit. Okay. Kita tengok soalan yang kedua. Okay. Kamal, seorang kontraktor di Taman Kota Puteri, mendapati bahawa segulung wayar kuprum tulen dengan panjang 500 meter dan jejari 0.5 mm mempunyai rintangan 10.8 ohm. Okey, sekarang kita nak hitung kerintangan wayar kuprum tersebut. Okey, soalan dia lebih kurang saja. Cuma sekarang kita nak cari resistivity. We want to find the resistivity of the copper. So this is all the given information. Kamu listkan dulu apa maklumat yang diberikan. Okay, dia punya resistance rintangan 10.8 ohm. Panjang dia berapa? 500 meter. Okay, yang ini apa ni? 0.5 is jejari, the radius. Sekali lagi mm, tukar dia kepada unit meter. Okay, tukar dia kepada unit meter. Sama ada kamu tulis 0.5 times 10 negative 3 ataupun 5 times 10 negative 2. Macam tu. Okay. So daripada persamaan ini, kita nak cari apa? Kita nak cari rho. So kita tukarlah formula ini. Kita tuliskan rho sebagai perkara rumus. So we exchange this formula, tukar saja tempat dan kita masukkan gantian. Again, A is pi r squared. Okay, cross-sectional area, luas geratan rentas. So kita masukkan resistance 10.8. Pi dan ini adalah jejari 0.5 mm. Yang ini kita telah convert kepada meter. Square jangan lupa dan panjang dia 500 meter. So anda akan dapat jawapan dia 1.696 times 10 negative 8 ohm meter. Okay. Kita tengoklah contoh, beberapa contoh soalan Cikgu Yani sebelum kita akhiri kelas pada petang ini. Okay, Cikgu harap anak-anak masih berada di sana. Okay, boleh ambillah bersedia dengan soalan objektif yang pertama. Okay, Chaya, you can try this. Okay, kita ada raja menunjukkan tiga perintang disambung secara bersiri. Okay, all these three resistance are connected in series. Okay, dan setiap satu disambung pada voltmeter. V1, V2, V3. Okay, yang manakah benar? Okay, sekarang kita nak bandingkan bacaan diameter, voltmeter. Okay, tadi anda sudah ikutkan yang 3.2 tadi. So adakah A, adakah B, adakah C, adakah D? Which one is correct? A, B3 greater than B2 greater than B1. Okay, B, B1 equal to B3 greater than B2. Okay. C, B1 equal to B3 lower, less than B2. Okay, and then D, B1 equal to B2 equal to B3. Okay, nilai V ini dia, dia apa? Okay, boleh cuba. Boleh cuba Raja, siapa yang nak cuba? Ada, Eng jawab B. Eng jawab B, betul tak? Betul tak tu? Tadi punya formula macam ni kan, V daripada Ohm's Law equal to IR. Okay. So sini kita 3 ohm, 5 ohm, 3 ohm ni ini adalah R. Okay. So kita nak tengok V. So daripada formula ini, apa hubungan di antara V dan R? Kamu boleh tengok apabila R meningkat, V pun akan meningkat. Okay. R meningkat, V pun akan meningkat. Mana jawapan dia? So A tu salah lah, you boleh pangkar A salah, D pun you boleh pangkar. Okay, so jawapan dia sama ada B ataupun C. So yang mana satu? So jawapan dia adalah, ya, tentulah jawapan dia C. B1 sama dengan B3 sebab nilai rintangan dia sama 3 ohm. Dan dia lebih rendah daripada B2. B2 ni dia lagi tinggi. Okay. Sebab rintangan dia lebih tinggi, V dia pun adalah lebih tinggi. Okay, boleh ya? Okay, nombor satu C. Nombor dua, yang manakah antara berikut akan menghasilkan rintangan berkesan yang minimum, minimum min yang paling kecil? Okay, antara titik P dan titik Q. Jika semua perintang adalah serupa, serupa min semua nilai dia sama. Okay, katakanlah semua perintang ni 1 ohm.
1 ohm. So yang mana bila kamu tambah, dia akan bagi R yang paling rendah, nombor 2. So kita ingat tadi rintangan berkesan paling rendah dalam susunan yang mana? Mestilah susunan selari. Mana yang susun secara selari dekat sini? So jawapan dia adalah A. Kalau dia tanya yang paling tinggi, mestilah jawapan dia B. Okey, tengok soalan nombor 3. Okey, kita ada graf. Graf B melawan I. Graf potential difference against current for two material X and Y. So soalan dia antara berikut yang manakah yang benar? Yang pertama, X mempunyai rintangan lebih tinggi daripada Y. Kedua, Y mempunyai rintangan yang lebih besar daripada X. Kedua-dua perintang mematuhi hukum Ohm. Kalau anda tengok graf, graf garis lurus. So graf garis lurus dia adalah mematuhi hukum Ohm. So nombor 3 ini betul. Okay, nombor 3 ini betul. Okay, sekarang kita nak tengok mana rintangan dia lebih tinggi. Dari mana kita dapat rintangan daripada kecerunan graf. This is the resistance, this is the gradient for X and this is the gradient for Y. Anda lihat mana yang lebih cerun. Graf mana lebih cerun? So tentulah graf X. Maknanya rintangan dia adalah lebih tinggi. So number one is correct. X has a bigger resistance than Y. So kita punya jawapan yang mana? Jawapannya adalah 1 dan 3 sahaja. Ini kita panggil soalan gabungan, ya. Betul. Okay. 1 dan 3. Okay, then kita tengok soalan seterusnya. 4. Kita pergi soalan structure pula, eh. Okay, kita ada 2 liter, 2 raja, 5.1, 5.2. Anda boleh lihat kedua-duanya menggunakan 3 sel kering. Yang ini disambungkan dengan konduktor. Anda boleh lihat apa perbezaan 2 gambar raja. Okay, bacaan emitter tengok tak sama. Okay, raja 5.2, bacaan emitter lebih besar. Okay, tapi bacaan voltmeter dia adalah sama. Apa lagi yang berbeza? Anda boleh lihat konduktor. Yang ini konduktor dia lebih nipis. Ini konduktor dia lebih tebal. Okay, maknanya wire dia sini lebih tebal ataupun cross-sectional area dia lebih tinggi. Ini dia lebih lebih kecil, dia punya luas keratan rentas. So, apakah kuantiti fizik yang diukur oleh ammeter? Student, ammeter measure what? Used to measure what? Electric current. Kita guna ammeter untuk ukur apa? Arus elektrik. Okay, yang kedua. Okay, perhatikan gambar raja. Bandingkan bacaan emitter. Banding sajalah mana besar, mana kecil. Ni senang saja Cikgu Yani. Kita tengok saja mana besar, mana kecil. So, bacaan emitter dalam raja 5.2 lebih besar daripada 5.1. Emitter reading in diagram 5.2 greater than 5.1. Oh, vice versa. Ya, cahaya betul arus. Kita tengok soalan kedua. Bandingkan bacaan voltmeter. Voltmeter. Kamu tengok voltmeter. Okay, bandingkan. Sama ke ataupun berbeza? Sekiranya dia sama, kita tulislah sama. 5.2 sama dengan voltmeter reading in diagram 5.1. Banding tak semestinya satu lebih besar ataupun lebih kecil. Dia boleh jadi sama juga. Okay? Okay, untuk soalan ketiga. Sekarang bandingkan jenis sambungan sel kering. Bila dia tanya jenis sambungan, okay? So sambungan dia macam mana? Bersiri ke ataupun selari? So kamu boleh lihat. Kedua-duanya disambungkan secara sesiri. Type of connection, series ataupun sama. Yes, bagus, Ciaing. Okay, then soalan yang keempat. Bandingkan ketebalan konduktor. Okay, the thickness. Kamu boleh tengok dengan mata mana lebih tebal, mana yang kurang tebal. So, ketebalan konduktor raja 5.2 lebih daripada 5.1. Thickness of conductor in 5.2 greater than 5.1. Okay, ini senang saja, semua boleh tengok dengan mata. Dan daripada jawapan, kita bolehlah tuliskan apakah hubung kait. You can relate the thickness with the current. So anda lihat daripada gambar tadi, semakin bertambah ketebalan, semakin bertambah arus yang mengalir. The thickness of the conductor increases, the current flow in the circuit increases. Okay, then rintangan. Apa kaitan ketebalan dengan rintangan? So, semakin bertambah ketebalan, semakin berkurang rintangan. Okay, the thickness of the conductor increases, the resistance decreases. Okay, kemudian seterusnya dia tanya, kalau kita tambah satu lagi konduktor,
pada Raja 5.2. Kita masuk lagi satu konduktor secara selari. Kita letak satu lagi konduktor di sini. Apa akan jadi pada bacaan emitter? So, bacaan emitter akan bertambah. Okey, dia kata secara selari, parallel. So, parallel macam mana? Kita letak secara parallel lah. So, total resistance akan berkurang. Effective resistance decreases, which mean emitter reading will be increases. Anda kena faham. Apabila rintangan berkesan dia berkurang, arus dia akan bertambah. Maka bacaan emitter bertambah. Okay, next. Number 5. Okay, kita tengok contoh soalan 4 markah. Satu soalan 4 markah ya, Cikgu Yani. Okay, kita tunjukkan di sini satu lampu berfilamen, filamen bulb. Okay, the question is you have to explain why the filament in a coil shape produce more light. Kenapa lampu berfilamen bergelung ini dia menghasilkan cahaya yang lebih terang daripada apa lampu yang dia gunakan straight wire. Kebanyakan mentol kita buat daripada dia coil filament. Sebab apa? So macam mana nak dapat 4 markah? Okay, yang pertama anda boleh tuliskan bila dia bergelung, when it is a coil, definitely the length of the filament will be longer. Mestilah dia lebih panjang. Okay, panjang filament lebih tinggi. So tadi kita belajar apa kaitan panjang dengan rintangan. Yang poin yang kedua, apabila panjang dia bertambah, so rintangan dia pun akan bertambah. Resistance of the filament increases. So bila rintangan bertambah, okay, filamen ini dia berfungsi sebagai apa? Elemen pemanas. So dia akan hasilkan tenaga haba yang lebih banyak. Okay, so produce more heat energy. And finally this heat energy will convert into light energy. Tenaga haba ni dia akan ditukarkan kepada tenaga cahaya. Kalau tenaga haba tinggi maksudnya apa? Tenaga cahaya yang terhasil juga adalah tinggi. So this is why the filament in a coil shape produces more light. So anda boleh tengok susunan dia. Daripada panjang dia lebih, rintangan dia lebih tinggi, tenaga haba lebih banyak. So dia akan ditukarkan kepada tenaga cahaya. Okay. Satu contoh soalan terakhir Cikgu Yani untuk hari ini. Kita tengok contoh soalan 10 markah pula. Okay, sekarang kita ada ceret elektrik, electric kettle. Dalam tu dia ada elemen pemanas, heating element. Okay, menggunakan konsep fizik yang sesuai, you kena cadangkan ciri-ciri elemen untuk mendidihkan air dengan lebih cepat, mudah dikendali dan lebih selamat. So you have to suggest and explain the characteristic for the heating element to boil the water faster, easy to handle and safer, lebih selamat. Okay, macam mana kita nak tengok 10 markah ni? Ini adalah contoh soalan di section C. Section C. Dan kalau anda lihat sebenarnya anda boleh tuliskan lebih daripada 5 ciri di sini. Betul kan Cikgu Yani? Ini dia tak ada had sebenarnya. Tulislah seberapa banyak anda nak tulis pun. Sebab dia tak minta kita pilih. Seperti soalan di section B. So anda boleh tuliskan lebih daripada 5 cadangan dan lebih daripada 5 penjelasan. Tetapi jangan kurang. Jangan kurang daripada 5. So kita tengoklah apa yang boleh anda tuliskan. Yang pertama, the material of the heating element. Ingat, biasanya kita gunakan apa? Kita gunakan nikrom ataupun tungsten. Okay, normally we use nikrom or tungsten as a heating element. Sama ada di dalam ceret, dalam periuk nasi. Okay, ataupun di mana-mana kita gunakan nikrom atau tungsten sebagai elemen pemanas. Kenapa? Sebab dia ada rintangan yang tinggi. It has a high resistance. Or you can say produce high heat. Dia menghasilkan haba yang tinggi. Yang kedua, kita boleh cerita tentang diameter. Diameter dawai pemanas. Okay, tadi diameter, kalau diameter dia kecil, rintangan dia akan tinggi. So, diameter of heater wire must be small. Small. Kenapa? Sebab dia sama. High resistance. Produce high heat. Hasilkan haba yang tinggi. Kemudian yang ketiga, you can talk about the melting point. Melting point must be high. Ini mesti tinggi. Takat lebur pemanas mesti tinggi sebab kita tak mahu dia mudah lebur apabila kita gunakan dia pada suhu yang tinggi. Tidak mudah lebur, tidak mudah, tidak mudah lebur lah. Does not easily melt. Okay, yang keempat, kadar pengoksidaan yang rendah. Okay,
rate of oxidation low ataupun rate of rusting of heater is low. Mesti gunakan kadar pengoksidaan yang rendah. Kenapa? Supaya dia tidak mudah karat. Does not easily rust ataupun do not corrode. Okay. Dan akhirnya kita boleh tambah satu di sana, gunakan thermostat. Use thermostat. Thermostat ini guna untuk apa? Untuk mengawal suhu, to control the temperature. So bolehlah dapat 10 markah. Anda dicadangkan menjawab soalan ini dalam bentuk jadual. Ingat ya pelajar, untuk soalan 10 markah, anda sangat digalakkan untuk menjawab dalam bentuk jadual. Memudahkan pemeriksa untuk mencari di manakah poin-poin yang boleh diberikan markah. Okay, jadi cikgu rasa itu saja untuk hari ini. Mohon maaf lajak masa lebih kurang 20 minit macam tu. Tapi cikgu harap apa yang kita bincang pada hari ini dapatlah anda faham apakah itu rintangan dan macam mana kita nak selesaikan soalan-soalan berkaitan dengan litar dan berkaitan dengan rintangan. Okay, cikgu serahkan semula kepada cikgu Yani. Silakan cikgu Yani. Ya, terima kasih kepada presenter kita, Cikgu Hasnita. Okey, seperti biasa di ruangan chat. Okey, nanti Cikgu Cikgu Hasnita boleh ya? Tolong. Okey, boleh. Tolong boleh. Boleh. Okey, tahniah kepada semua yang setia bersama kita pada kali ini dari awal sehingga ke saat ini ya. Okey, sekarang kita tunggu link. Okey, dah ada. Link CJ telah pun dihantar ke ruangan chat bersama dengan link rekod kredit ah. Link rekod kredit belum ada, Cikgu Hasita. Okey tu. Okey, dah ada. Okey. Okey, sila ambil perhatian. Link ini akan tamat dalam tempoh setengah jam selepas live ini ya. Pastikan anda menggunakan email edd.moe, MyGuru dan MyJawi sahaja. Okey, kelas seterusnya untuk subjek fizik adalah pada hari dan waktu yang sama pada minggu hadapan. Tolong sampaikan kepada rakan-rakan kamu semua ya. Sila layari www.academyyoutuber.com untuk dapatkan info terkini dan jadual kelas tuition percuma ini. Jom kongsikan portal IU ini kepada rakan-rakan dan guru-guru seluruh Malaysia. Okey, juga diingatkan semua kelas online percuma ini boleh ditonton semula melalui link yang akan disediakan di portal IU. Okey, semoga kita mendapat manfaat daripada kelas-kelas yang telah dijalankan. Ingat hashtag memudah percuma, selamanya percuma. InsyaAllah. Kita ada pengumuman ke Cikgu Hasnita? Tadilah sikit saja. Cikgu nak mohon ampun dan maaf sekiranya ada apa-apa kesilapan sepanjang perkongsian cikgu tadi. Dan jangan lupa minggu depan bersama dengan Cikgu Rosmawati untuk tingkatan 4, Jumaat 9.30 malam. Tajuknya adalah 3.2 Hukum Kepler. Okay, dan untuk tingkatan 5 hari Ahad minggu depan bersama dengan Mr. Peh dengan 3.3 Electromotive Force and Internal Resistance. Kelas itu akan dijalankan dalam DLP lah. So teruskan menyokong panitia fizik Akademi YouTuber. Doakanlah kami, saya Cikgu Yani dan rakan-rakan yang lain terus committed untuk berkongsi ilmu dengan anda. Okay, insyaAllah kita jumpa lagi dalam minggu-minggu yang akan datang. Okey, sebelum cikgu lupa, okey, kod yang terakhir tadi adalah 21. Kod yang terakhir adalah 21. Boleh key in ke dalam link rekod kredit pelajar. Dan kita punya username presenter ialah t.me/hasnita. Okey. Ada di ruangan chat tersebut. Okey, yang baik datangnya dari Allah dan sebarang kekurangan datangnya daripada kelemahan kami sendiri. Bunga dedap di atas kepala, anak dusun pasang pelita. Andai tersilap, tutur bicara, jari disusun, maaf dipinta. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi di minggu hadapan. Assalamualaikum. Bye-bye. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit IU untuk dikumpul.
Jom ikuti kelas tuition live IU untuk mengumpul kredit IU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Academy YouTuber.